Dirakam dari showroom ruang tamu berkawasan 12 meter persegi di IKEA Ceras. Dan selagi mana pengawal keselamatan atau staf masih tak perasan dan menghalau kami keluar, anda sedang menonton Sembang KS. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Semoga diberkati para penonton sekalian dengan kebahagiaan dan kemanisan hidup di samping keluarga dan isteri tersayang di bawah mahligai cinta sweet. Salam Sweet Life, tak pernah tak sweet dari Abang Sweet 83. Baik para penonton sekalian, kita berjumpa sekali lagi dalam Sembang KS, satu produk keluar sekejap yang direka cipta khas untuk penonton Gen Z. Malangnya kerana kekangan peruntukan, Sembang KS hanya mampu untuk menampilkan seorang hos lelaki pertengahan umur yang pernah membesar dalam era Polis Angkasa Gaban, majalah URTV serta Basri Jaya. Jadi kalau anda nak kenali saya dengan lebih lanjut, kita boleh berjumpa dan berkenalan di laman media sosial Friendster atau kita berborak-borak di MIRC dalam pelayan irc.kampungchat.org. Jangan lupa port 6667. Kalau jumpa saya punya ad nanti, jangan lupa nak tegur, "Hi ASL." Dalam episod kita kali ini, kita lari sikit dari topik politik dan dasar. Kali ini kita nak fokus kepada hal ehwal duniawi, iaitu pantang larang membeli rumah, di mana kita harap dapat membantu mereka-mereka yang dalam perancangan untuk membeli rumah pertama. Dalam episod ini, kita cuba menggariskan apakah petua-petua yang anda perlu ikuti sebelum membuat keputusan untuk membeli sebuah rumah, sama ada rumah pertama atau sekadar untuk pelaburan di masa hadapan. Namun sebelum itu, apa kata kita mulakan dengan rangkuman berita-berita hangat yang berlaku di sekitar minggu lepas, bermulanya dengan kisah darurat dan humban menghumban. Petikan berita pertama kita pada episod ini ialah cadangan dari Ahli Parlimen Kota Melaka, YB Khoo Pui Tiong, yang mencadangkan agar darurat diisytiharkan sebagai langkah untuk menangguhkan pilihan raya negeri. Cadangan ini dibuat atas alasan yang rakyat berdepan dengan tekanan kos sara hidup yang meningkat susulan krisis bahan api berpunca dari konflik di Timur Tengah. YB Khoo mempersoalkan mengenai kesesuaian mengadakan pilihan raya dalam masa terdekat dan mencadangkan agar darurat diisytiharkan bagi menangguhkan pilihan raya negeri. Ini membuatkan kita terfikir, apakah maksud darurat di sini? Adakah benar-benar kita berada dalam keadaan cemas hingga tak mampu nak buat pilihan raya? Kalau mengikut definisi kamus, darurat membawa makna keadaan yang cemas, huru-hara atau tidak aman yang luar biasa. Namun hari ini, apabila YB Khoo kini sebahagian dari kerajaan, rata-rata kita tengok walaupun diesel naik sehingga RM6 lebih seliter, keadaan masih aman, damai, sentosa dan tenang. Berbeza dengan dulu, sewaktu YB Khoo menjadi seorang ahli parlimen pembangkang atau ahli DUN pembangkang, minyak naik beberapa puluh sen saja, jalanan akan dipenuhi dengan protes dan amarah rakyat di media sosial. Benarlah agaknya kita sudah semakin maju. Bila dah naik pangkat, semua hatinya lebih tenang dan tak rasa nak melawan kerajaan yang zalim lagi dah. Setakat ni lah rasanya macam tak perlulah kot nak umum darurat. Takkan tiap-tiap kali harga barang mahal atau minyak naik nak kena darurat. Kalau kita nak ikutkan logik ni, macam ni tiap-tiap hujung bulan lah kita kena buat darurat. Sayang, malam ni malam Jumaat. Jomlah kita baca kitab sama-sama malam ni. Dah lama dah kita tak baca kitab sama-sama masa malam Jumaat. Tak boleh lah you. I darurat lah. You darurat? Kenapa harga minyak naik lagi ke? Okey, berita kedua kita pula berkait dengan cadangan YB Khoo tadi, di mana pandangan untuk panggilan darurat ini mendapat bidasan bukan dari Ahli Parlimen Pembangkang tapi dari Ketua Pemuda UMNO YB Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh yang mencerca cadangan Ahli Parlimen Kota Melaka itu. Menurut beliau, cadangan tersebut secara tidak langsung mencerminkan kelemahan pihak kerajaan khususnya DAP dalam menguruskan situasi semasa. Jadi, bila kamu ni yang nak konon-konon mencadangkan nak isyak darurat ni sebenarnya menunjukkan bahawa kamu yang sebenarnya yang tak kompeten dan tak mampu untuk tadbir negara ni dengan baik. Zaman Barisan Nasional dulu okey je, tak ada masalah. So, yang sebenarnya adalah rakyat kena isytiharkan kamu dan kawan-kawan JP kamu ni tak payah jadi kerajaan lagi yang menyusahkan rakyat aja ni. Sebenarnya jadi MP ni tak payahlah keluarkan idea yang bangang macam ni. Bagilah idea macam mana nak membantu rakyat, bukan nak menyusahkan lagi rakyat. Dia faham tak?
Wow, memang bersemangat kata-kata YB Akmal. Dia membangangkan rakan sejawatnya itu. Bukan saya, dia. Walaupun saya tak setuju dengan tata tertib, adab dan bahasanya, di mana sedih jugalah bila pembawakan influencer Abam Sweet 3 adalah jauh lebih beradab dan molek berbanding dengan pekerti pemimpin pemuda UMNO ini. Saya faham dan setuju dengan isi kandungan yang cuba disampaikan oleh Adun Melimau ni. Takkan nak tangguh PRN, nak buat darurat atas alasan ekonomi. Itu menunjukkan anda di kerajaan tidak kompeten. Gagal lah kiranya. Cuma kita rasa pelik lah sebab yang cakap ni orang UMNO BN dan bukannya pembangkang. BN UMNO dengan DAP dalam kerajaan sama-sama. Jadi kalau nak kutuk DAP tak kompeten dalam kerajaan, nak buang ke atau nak humban, maksudnya kerajaan tu tak kompeten lah secara keseluruhannya. Dan dalam kerajaan ni, TPM tu UMNO, Menteri MITI tu UMNO, macam terpalit sekali ni bosku. Lagi satu, bukan YB Ku je ada cadangan ni. Walaupun perkataan darurat tidak digunakan, YB Datuk Seri Dr. Ahmad Maslan yang juga seorang timbalan menteri dalam kerajaan ini ada cadang benda yang lebih kurang sama. Di mana dia turut berpandangan ada kewajaran untuk tangguh PRN Johor dan Melaka. Ekoran situasi semasa tidak menentu termasuk ketidaktentuan geopolitik di Asia Barat serta tekanan kos sara hidup yang sedang dihadapi oleh rakyat. Jadi YB Ahmad Maslan ni pula macam mana? Adakah dia juga akan dicerca? Adakah dia juga tidak kompeten macam YB Ku? Adakah kita juga perlu menghuban parti dia keluar dari kerajaan kalau ikut logik yang sama? Teringat saya dengan cerita perumpamaan ni lah. Kita nampak budak nakal dari jauh. Kita pun makilah dia. Bodoh punya budak. Bapa kau tak ajar ke? Sekali tengok dekat-dekat anak kita rupanya. Ponggah. Dan cakap mengenai DAP dan UMNO, lagi satu kejadian politik yang berlaku minggu lepas ialah Majlis Kerja Tertinggi UMNO telah memutuskan untuk menerima semula kemasukan yang berhormat Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein dan Khairi Jamaluddin ke dalam UMNO berserta lebih dari 6,252 bekas pemimpin dan ahli dari pelbagai peringkat ke dalam parti. Ini merupakan sebahagian dari inisiatif dan tanda sokongan ke atas gagasan rumah bangsa yang dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Habidi. Sudah pasti ini akan menimbulkan pelbagai reaksi, terutama di kalangan ruangan komentar keluar sekejap, yang akan datang segerombolan netizen dengan komen umdak. Pengkritik akan menyatakan inilah bukti bahawa keluar sekejap tidak akan bersifat neutral dan akan menjadi salah satu sayap propaganda bagi kerajaan madani. Memandangkan hos utama telah menyertai semula parti politik kerajaan. Confirm pro madani punya. Yalah kan, KS sekarang kan mana ada lagi hos atau jurucakap yang dari parti pembangkang. Kita berpindah pula dari dunia politik ke dunia hiburan dan minggu lepas ternampak satu potongan berita yang bertajuk Wawa Zainal bukan artis berperangai diva, ada sebab pergi mall pun pakai cermin mata hitam. Sebelum anda kelu 1000 bahasa dan berkata, tiba. Izinkan saya memberikan pencerahan. Punca berita ini datang dari perbualan di laman social thread di mana para netizen mula memetik nama selebriti yang bersikap sombong dan tidak mesra ketika bertemu peminat. Meskipun namanya tidak disebut oleh mana-mana netizen, mengikut kata berita ni lah, bukan saya. Wawa Zainal terpanggil untuk tampil ke depan dan mempertahankan dirinya dan memberikan penjelasan bagi mengelakkan dirinya dicop sebagai salah satu diva yang sombong. Dia berkata, kalau korang nampak Wawa pakai cermin mata hitam besar tu, tandanya saya tak make up tau. Bukan sebab diva atau sombong. Kadang-kadang waktu malam pun saya ke pusat beli belah tetap pakai cermin mata hitam. Jelasnya di track. Saya rasa itu alasan dan asbab yang kita boleh terima. Suka hati dia lah kan. Kalau Azri Walter pun boleh pakai cermin mata hitam malam-malam, kenapa Wawa tak boleh pula? Namun kepada Wawa, saya rasa ada berlaku sedikit salah faham. Miscommunication. Bila orang sebut tentang artis yang memakai cermin mata hitam dekat pusat beli belah yang berlagak macam diva, rasanya yang dimaksudkan tu bukan Wawa rasanya. Kau tengok? Kalau diva lepak, tak main Mall Melayu Sangka Mall Melayu Sangka Pui I go to international high class mall kau tengok aku makan pun nasi ayam special ABC with vanilla ice cream with ice latte diva baru lepas gym at celebrity CMA level. No to mall Melayu Sangka Melayu neraka
dislike, dislike, dislike. Baik, cukuplah dari berita dari dunia politik dan hiburan. Kita kembali semula ke topik utama kita pada malam ini, iaitu petua atau pantang larang dalam membeli rumah. Kita takkan tiap-tiap episod nak sembang politik. Saya bukan ketua cawangan yang tiap-tiap malam lepak kedai kopi lambung ke bahagian nak dapat lantikan senator atau pengurusi GLC. Jadi episod ni kita berhijrah dari topik dunia tipu-tipu kepada topik duniawi, iaitu petua dan pantang larang dalam membeli rumah. Tajuk ni relevan kerana rata-rata rakyat Malaysia bila masuk ke alam dewasa akan melalui beberapa garis masa yang kita kira lebih kurang sama lah. Habis SPM, habis belajar dekat college atau universiti, dapat kerja pertama, jual motor, beli Myvi atau Proton emas, kemudian fikir nak kahwin. Dah kahwin tu mesti nak ada rumah kan? Ibaratnya kalau kehidupan ni satu permainan video, kita nak naik level, nak next level, mesti ada watak bos yang kita kena kalahkan untuk lepas level tu. Dalam hidup ni, beli rumah tu level-level bos lah. Sebab ianya merupakan satu komitmen jangka masa panjang. Jadi sebelum anda tewaskan bos dalam level ini, anda kena tahu 5 perkara berkaitan dengan membeli rumah. Okey, kita mulakan dengan apakah yang dimaksudkan dengan rumah mampu milik atau rumah yang mampu kita milik. Sejak kebelakangan ni, bila kerajaan cakap tentang ekonomi, perkataan yang selalu kita dengar ialah kelas pertengahan. Dan bila pemaju hartanah buat projek baru, diorang sangat suka sasarkan projek pada golongan M40. Label yang selalu digunakan ialah terma rumah mampu milik. Persoalannya, mampu milik itu siapa yang definisikan? Pemaju? Menteri? Kalkulator? Mari kita caknakan diri kita sekejap. Mengikut piawaian global atau indikator median multiple yang digunakan oleh Bank Dunia, sebuah rumah itu hanya boleh dikategorikan sebagai mampu milik jika harganya tidak melebihi 3 kali ganda pendapatan tahunan seisi rumah. Saya ulang, 3 kali ganda pendapatan seisi rumah. Jadi mari kita buat matematik darjah 4. Kalau gaji anda RM5,000 sebulan dan isteri anda juga gaji RM5,000 sebulan, pendapatan isi rumah anda ialah RM10,000 sebulan atau RM120,000 setahun. Darabkan 3. Bermakna rumah mampu milik untuk anda sepatutnya berharga sekitar RM360,000 sahaja. Tapi bila anda pergi tengok billboard tepi jalan tu, kondo mampu milik yang diorang iklankan harganya RM450,000, 950 kaki persegi, 3 bilik. Ini mungkin kita kena klasifikasikan dari mampu milik kepada mengah milik atau mampu tengok tak pun mampu boh. Bila pemaju bina rumah harga RM500,000 dan harapkan orang beli beramai-ramai, berlakulah satu krisis penyakit dalam negara kita yang dipanggil property overhang atau lambakan hartanah. Rumah dah siap bina setahun lebih, tapi kosong jadi sarang burung walit. Nak tengok benda ni senang je. Pergi depan pangsa puri atau apartmen waktu malam, tengok berapa banyak lampu yang dipasang dan bukan apa yang disembang oleh ejen hartanah. Itu cara kita nak tengok. Tempat ni ada orang duduk ke tidak ke, jualan dia macam mana. Sekarang ni, kita ada berpuluh ribu unit rumah terbiar macam ni yang nilainya berbilion ringgit secara keseluruhannya, kebanyakannya di Selangor, Kuala Lumpur dan Johor. Jadi sebelum anda fikir nak beli rumah, anda kena lihat apakah rumah yang mampu dimiliki oleh anda. Satu lagi kaedah yang kita boleh kira ialah kiraan bayaran bulanan. Tengok apa hutang lain yang kita ada, barulah kita cari harga rumah yang berada dalam lingkungan yang kita mampu. Misalnya anda dah buat kira-kira dan anda kata, okey, saya hanya sanggup bayar RM2,000 sebulan je untuk rumah. Jadi katalah nak beli apartmen, tolaklah lebih kurang RM300 sebulan untuk yuran penyelenggaraan JMB tu untuk rumah apartmen misalnya. Pakai kalkulator kiraan online, maka carilah rumah yang berharga antara RM350,000 ke RM400,000. Perkara kedua yang anda kena tahu, iaitu anda kena sedar dan insaf bahawa bukan semua rumah itu adalah rumah. Apa maksud saya? Bila anda pergi ke pameran hartanah, mata anda akan dihidangkan dengan interior design ala-ala Muji, perabot dari Skandinavia dan lampu warm white yang meredupkan jiwa. Tapi sebelum anda tanda tangan apa-apa borang, pastikan anda baca status tanah bangunan tu. Kalau geran tu tulis residential title atau kediaman, alhamdulillah, itu memang rumah. Cukai pintu dan bil utility macam air dengan elektrik dikira ikut kadar rumah tangga. Murah. Paling penting, anda dilindungi sepenuhnya di bawah Akta Pemajuan Perumahan atau HDA. Tapi awas dengan projek berstatus komersial. Benda ni pemaju selalu letak dengan nama yang meriah dan glamour sikit. Nama dia macam service apartment atau SOHO. Status asal tanah ni ialah dia untuk berniaga.
Tapi pemaju minta kelulusan untuk jadikan tempat tinggal juga. Boleh duduk, tak ada masalah dan masih dilindungi HDA, tapi risiko dia, bil TNB, air dan cukai pintu anda semua akan dikenakan pada kadar kedai. Maknanya kalau anda tak gigih pergi buat surat rayuan ke pejabat TNB, Majlis Pendaran ataupun pejabat tanah untuk tukar tarikh ke tarikh kediaman, bil aircon anda bulan-bulan akan merobek jiwa raga. Dan yang paling meriah, bangunan yang bernama Sovo atau Flexi Suite. Tolong pasang telinga ni betul-betul. Ini bukan rumah. Ini adalah ruang pejabat. Pejabat tempat orang buat kerja. Pemaju saja letak katil empuk kat showroom tu supaya nampak macam bilik tidur. Kalau projek ni terbengkalai, pemaju lari atau siling bocor, air najis jatuh atas katil, Tribunal Perumahan tak akan layan anda langsung sebab dari segi lunas undang-undang, anda cuma membeli sebuah ruang pejabat. Jadi anda kena ambil lawyer sendirilah ikut saman civil dan sebagainya. Selain dari itu, anda kena faham beza antara freehold dan leasehold. Freehold maksudnya pegangan bebas. Tanah atau rumah tu milik keturunan anda selamanya. Leasehold pula ialah pajakan. Anda sewa tanah tu daripada kerajaan negeri. Kebiasaannya untuk tempoh 99 tahun. Nampak macam lama kan? Tapi bila anda nak wariskan rumah tu ke anak cucu anda dan baki pajakan tinggal 30 atau 40 tahun, nilai rumah tu akan merudum jatuh. Dan waktu tu, bank sangat susah nak luluskan pinjaman kalau anak cucu anda nak jual rumah tersebut. Sekarang perkara ketiga. Adakah rumah ini satu aset atau liability? Orang bila sembang beli rumah ni, orang selalu cakap, oh ni kita beli ni kita nak kumpul aset. Beli sekarang nanti boleh jual. Tapi saya Zaidil secara peribadi berpandangan begini. Rumah tu hanya aset kalau anda membelinya secara tunai. Kalau anda beli pakai hutang, ianya liability. Selagi mana anda tidak menjual rumah itu atau selagi mana hutang tu tak habis, ianya adalah satu bentuk tanggungan. Kenapa saya kata macam ni? Sebab selagi mana hutang masih ada, rumah itu atau sebahagian dari rumah tu adalah milik bank. Kemudian bila kita beli rumah, walaupun kita beli tunai sekalipun, dia tak macam beli emas, kita boleh bubuh dalam peti besi. Beli rumah, kita kena bayar cukai tanah, kena bayar cukai pintu. Kalau rumah strata dari orang penyelenggaraan, nak repair, nak tukar pipe. Dan kalau rumah lama kosong, kita kena buat doa selamat, baca Yasin sebab takut ada penghuni lain. Itu semua kos. Itu semua tanggungan. Mungkin adalah yang kata, alah Zaidil, kita sewakanlah rumah tu, dia jadilah aset. Itu kita akan rungkaikan selepas ini. Dan sekarang perkara keempat, iaitu perdebatan klasik abad ini. Sewa ke beli? Masyarakat kita terlalu ditakutkan dengan perkataan menyewa. Kononnya menyewa ni ibarat membakar duit atau tolong orang lain bayarkan rumah dia. Ada kebenaran di situ, saya terima. Tapi bila anda menyewa, sebenarnya anda membeli diri anda mobility dan kecairan tunai atau liquidity. Kalau contoh, kenapa kita cakap macam ni? Kalau tiba-tiba anda dapat offer kerja kat luar negeri, nak pindah atau sambung belajar ke luar negara, anda boleh je angkat kaki dan pindah. Duit anda tak beku dalam bentuk batu dan simen. Tapi jika anda beli rumah, untuk 10 hingga 15 tahun pertama ancuran tu, lebih separuh daripadanya digunakan untuk bayar faedah atau bunga hutang pihak bank. Anda masih belum memiliki rumah tu secara teknikal. Bank yang memilikinya. Katakanlah tiba-tiba ekonomi gawat dan anda dibuang kerja. Kalau anda penyewa dan tak mampu bayar sewa, paling teruk pun tuan rumah akan halau anda keluar. Anda balik kampung, selesailah masalah, cari kerja lain. Tapi kalau anda pembeli dan anda membeli rumah tu dan tak mampu nak bayar ansuran bank, rumah tu akan dilelong. Rekod kewangan anda hancur dan silap-silap nama anda akan masuk senarai bankrupt. Nak jual balik masa terdesak pun bukannya sedang. Proses nak cari pembeli, nak lulus bank, kadang-kadang nak dapat tunai daripada penjualan tu boleh makan masa setahun lebih kalau banyak sangat proses birokrasinya. Dan akhir sekali, perkara kelima ialah apabila kita berkata, saya nak beli rumah ni untuk buat pelaburan, nak sewakan. Ramai yang gatal tangan kadang-kadang terjerat dekat sini sebab dia tak buat penyelidikan betul-betul. Dengar sini ya. Selagi rumah tu tak dijual dan bawa masuk untung bersih ke dalam poket anda, ianya adalah sebuah liability macam saya kata tadi. Kalau anda ada niat nak sewakan, kena ingat ya, sewa bulanan tu wajib lebih tinggi ataupun sekurang-kurangnya sama dengan kos ansuran yang anda bayar dekat bank campur kos-kos penyelenggaraan. Apa maksud saya? Contoh mudah. Katalah anda kena bayar dekat bank anda RM1,500 sebulan untuk bayar untuk hutang rumah. Yuran selenggara JMB RM300 sebulan. Jadi kos bulanan anda lebih kurang RM1,800.
Tapi katakanlah sebab kawasan anda ada banyak kondo kat kawasan, kadar sewa pasaran kawasan tu cuma RM1,200 sahaja sebulan. Maknanya tiap-tiap bulan anda alami aliran tunai negatif. Maksud dia anda kena top up RM600 dari poket sendiri untuk bayar bank. Itu ibarat anda memberikan subsidi kepada penyewa. Kiranya anda nilah budi rumah 95. Kemudian kita janganlah terlalu tergeli-geleman dengan apa yang disebut oleh penilai hartanah atau property valuator lah. Agent valuator tu akan cakap lah, rumah abang hebat. Nampak KLCC, tepi LRT, valuation boleh naik sampai RM900,000, silap-silap RM1,000,000. Oh, anda pun steam lah. Tapi cuba tanya diri sendiri. Kalau rumah tu nilai dia RM900,000, maksudnya orang yang nak beli daripada kita pada harga RM900,000, bulan-bulan dia kena bayar dekat RM4,000 untuk bank saja. Cuba tanya diri kita sendirilah, berapa kerap orang dalam Malaysia ni nak bayar RM4,000 sebulan untuk satu apartmen? Dan lagi satu, kalau dia boleh belanja RM4,000 untuk beli rumah, dia nak ke duduk tepi LRT? Dan kalau kita nak sewakan, siapa nak sewa apartmen RM4,000? Kita kena tanya semua soalan ni kalau kita kata kita nak buat pelaburan, nak jual kemudian. Jadi sebagai kesimpulan, pelan tindakannya mudah. Sebelum anda serahkan my card kepada ejen pemaju dan semak laporan sikris anda, ingat 5 petua ini. Pertamanya, adakah ianya mampu milik atau mengah milik? Kedua, adakah rumah ini betul-betul rumah? Ketiga, bolehkah saya tanggung liability rumah ini sebelum dia jadi aset? Keempat, nak sewa ke nak beli? Dan kelima, adakah pelaburan ini masuk akal? Jadi itu saja petua-petua yang saya boleh kongsi. Mungkin ada salah dan silap, saya mohon maaf. Tapi ini pandangan kita lah. Kita boleh debat di kawasan komen. Kepada yang belum tetapi ada hasrat untuk memiliki sebuah rumah, saya doakan anda akan sampai ke situ. Dan kepada yang sedang mencari atau berhasrat untuk memiliki lebih dari satu hartanah, saya ucapkan selamat maju jaya. Kita pun telah sampai ke penghujung rancangan ini dan sebelum saya akhiri episod ini, izinkan saya berkongsi kata-kata hikmah ini. Apakah beza antara rumah dan kampung halaman? What is the difference between a house and a home? Rumah itu ialah sebuah bangunan. Kampung halaman itu ialah tempat di mana ada orang yang sentiasa teringatkan pada diri kita. Kata-kata ini datang dari salah satu dari 3 ninja legenda Jiraiya Sama. Jangan kita terlalu sibuk mengejar nak beli rumah mewah sampai terlupa membina rumah tangga yang bahagia. Ingat ya, kalau anda suka dengan konten kita, like dan subscribe. Sehingga kita berjumpa lagi. Daun ketum jambu batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.